Assalamualaikum. Video kali ni Kak Yaya nak tunjukkan cara untuk buat kek pandan yang confirm gebu. Mari kita tengok bahan-bahan dia. Jom. Boleh tekan like dan subscribe jikalau anda suka video Kak Yaya ni. Okey? Pukul putih telur dan cuka sehingga berbuih putih kental sedikit, barulah dimasukkan gula icing. Part ni sangat penting ya. Masukkan gula icing ke dalam putih telur kita tadi sedikit demi sedikit. Boleh buat 3 bahagian. Jangan masukkan sekaligus gula icing ke dalam putih telur kerana ia boleh membantutkan putih telur kita berkembang. Teruskan memukul putih telur kita dan masukkan gula lagi sedikit demi sedikit sehinggalah habis. Pukul putih telur kita sehingga jadi kental atau stiff peak macam ni ya. Masukkan kuning telur kita ke dalam putih telur kita tadi. Sila gunakan teknik kaut balik sahaja untuk mensebatikan kuning telur dan putih telur kita tadi ya. Apabila kuning telur kita sudah sebati, bolehlah kita masukkan campuran tepung ke dalam adunan kita. Pastikan tepung itu diayak ya. Masukkan tepung sedikit demi sedikit, boleh buat dalam 3 bahagian. Sekali lagi diingatkan guna teknik kaut balik sahaja untuk mensebatikan tepung kita dan campuran telur. Masukkan 2 sudu besar adunan kek kita tadi ke dalam campuran susu pandan dan butter yang telah dipanaskan dan kacau laju untuk menghasilkan liaison. Apabila liaison kita sudah sebati, tuangkan ia ke dalam adunan kek kita dan kacau secara kaut balik. Jangan terlebih kacau adunan kek tadi ya. Kacau hanya untuk mensebatikan sahaja dengan teknik kaut balik. Masukkan pewarna hijau untuk mencantikkan warna kek kita dan kacau sehingga sebati menggunakan teknik kaut balik ya. Tuangkan adunan kita yang telah sebati ke dalam loyang yang telah disapu butter dan ditabur dengan tepung. Hentakkan perlahan loyang kita untuk memecahkan ruang udara yang ada di dalam adunan kita atau gunakan sudu. Adunan kita telah siap untuk dibakar di dalam oven. Dah siap pun kek kita. Pastikan sejuk dulu ya sebelum korang cuba untuk keluarkan kek daripada loyangnya. Gebu kan? Tengok. Selamat mencuba.